Assalamualaikum, welcome back to my YouTube Shopee Lensa. Okay guys, hari ni aku akan buat, bapa tak pastilah, aku nak reaction video Ashraf Zami. Let's go, mari kita ke videonya, bosku. Okay geng, mari kita pergi ke video 1, 2, 3, kita play. Tanya apa? Asal belum macam tu? Kenapa? Salah ke? Salah ke awak cakap? Awak sepatutnya tanya, ya apa dia sayang? Ya apa dia sayang? Dah tegur pun nak cakap. Blah! Sedih now. Okey. Awak ni, kalau saya diam tu maksudnya saya tak okey. Tadi awak cakap okey. Ya, memang saya kata saya okey, tapi maksudnya saya tak okey. Bangangnya. Hello. Gimana tadi? Now. Oi, makan. Awak ni tak nak makan ke? Saya tak selera lah. Okey. Okey je. Awak ni mana tahu ada pucuk ke? Video yang seterusnya. Awak. Apa dia? Awak, tadi kan saya keluar dengan ex saya tau. Ex saya handsome gila. Ush, nice lah. Nak bini lo. Oh, bini lo. Awak pergi malam tadi? Pada jam 8 malam. Saya tengah cek awak. Pada jam 9 malam, saya masih cek awak. Pada jam 10 malam, saya masih cek awak. Dan saya tidur. Ada apa-apa lagi? Pelik lelaki macam awak ni. Awak tak main game ke? Game tu apa? Game tu apa, Mab? Kebayalah, Mab. Saya nak tanya awak sikit lah. Tanya lah. Awak isap rokok tak? Tak. Pun? Benda tu. Halo mak, apa ni? Bunyi berlembut. Okay, video terakhir. 1, 2, 3, play. Hello mak, saya dah sampai ni. Okay, sekejap lagi saya turun. Tapi saya bawa motor je lah. Tak apa. Tak apa, mantap. Sorry eh, saya tertidur time cik awak semalam. Alah, tak apa. Tertidur je kan. Awak pergi mana semalam? Kenapa saya tag awak tak reply? Berapa kali saya nak beritahu awak, saya tak tag awak sebab saya tertidur. Apa hai-hai? Takpelah, saya mengalah. Oh, mengalah. Wow.
Dah nak mati ke? Ish, bukanlah. Dah tu? Sebab bagi saya blue tick semalam. Okay geng, sampai sini saja video aku reaction video Ashraful Zami. Don't forget to subscribe my YouTube channel and follow my Instagram Syafiq_Reza. Kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum.